Bukhari Wan Muhammad. Saya berasal daripada negeri Terengganu. Event yang macam ni bagus, memberikan suasana baru, suasana yang harmoni. Apa yang kita dapat daripada event hari ini adalah mengeratkan satu rahim, jalinan kasih sayang antara kita sesama insan. Tuan-tuan puan-puan hadirin sekalian, mengumumkan ketibaan yang amat berhormat Dato' Sri Anwar bin Ibrahim, Perdana Menteri, diiringi oleh yang amat berhormat Timbalan Perdana Menteri dan yang amat berhormat Menteri Besar Terengganu Darul Iman. Mudah-mudahan dengan komitmen yang padu dari semua pihak, tanpa mengira agama dan kaum, adat dan budaya, tanpa mengira fahaman politik, nescaya akan dapat mewujudkan Malaysia yang lebih sejahtera. Moga tiada yang terpinggir, tiada yang tertinggal dan tiada yang tersisih dalam proses kebangkitan dan pembangunan negara kita ini selepas daripada ini. Rupanya dalam belanjawan 2023, keseluruhan projek yang diluluskan lebih daripada 2022 yang berjumlah 1.6 bilion untuk Terengganu. Tetapi setelah mengkaji dalam beberapa bulan ini, saya lihat ada keperluan tambahan. Maka 1.6 itu sudah jadi pun 1.7 bilion ringgit. Nama saya Muhammad Al-Akmal bin Koya Asrab Jalani. Saya berasal dari Pulau Pinang dan saya merupakan student Universiti Sultan Zainal Abidin. Kalau tengok daripada makanan memang banyak sangat. Kalau tengok daripada side of kemah pun banyak sangat makanan yang disediakan seperti sate, kambing bakar dan sebagainya. Kalau daripada pandangan saya, ini dapat merapatkan lagi hubungan antara student-student dengan Perdana Menteri ke ataupun dengan selebriti-selebriti yang hadir. Dapat jumpa daripada jauh je. Saya rasa amat gembira sebab itu Perdana Menteri yang first saya dapat jumpa secara face to face. Nama Muhammad Arif bin Abdullah dan isteri saya Kamalia Kamarudin. Kami daripada Kelantan. Kerjanya saya sebagai pendakwa bebas lah, lebih kurang. Sebenarnya saya tahu event ni daripada isteri saya lah. Dia tengok daripada televisyen. Apa ni yang dekat Kota Baru lagi, tapi sekarang tak sempat nak pergi. So kita ambil peluang lah pergi Kuala Terengganu. Maknanya semua rakyat di Malaysia ni jadi boleh merasai kehadiran Perdana Menteri ke negeri-negeri yang lain. Saya rasa happy lah sebab dia ada mana bagi duit raya kan. Anak-anak pun suka. Saya nama saya Muhammad Fuad, belajar kat UNIZA dan duduk area UNIZA kau. Dapat tahu event ni daripada universiti ni sendiri. Jadi nampak bahan-bahan poster gitu lah. Perasaan event hari ni rasa macam meriah sangat lah malam ni. Pasal konsert banyak. Saya Raisha Suhada binti Muhammad, berasal daripada Kuala Terengganu. Saya Najiha, berasal daripada Melaka. Event pada malam ini sangat meriah dan saya sangat gembira dengan sambutan yang diadakan oleh PM kita. Kita orang memang jauh daripada KL. Bila PM datang dekat Terengganu, kami excited.